Saya Farin Ahmad. Hai, saya Azizi Changanan. Saya Fizal Omar. Hai, saya Aliza Misbun. Jangan lupa saksikan Anda Ratu Terlampau 21 hari mencari suara. Anda Ratu Terlampau, filem terbaru Aliza Misbun. Anda Ratu Terlampau 21 hari mencari suami. Anda Ratu Terlampau 21 hari mencari suami. Yang akan ditayangkan di seluruh pawagam di seluruh Malaysia 20 Mei 2010. Bermula 20 Mei 2010 ini. Jangan lupa tau. Di pawagam, pastikan anda saksikan. Sebab saya pun berlakon sekali. Itu yang penting.